Berita baik, sumbangan tunai rahmah STR fasa 4 iaitu pembayaran akhir bagi tahun ini akan disalurkan sebelum perayaan Deepavali. Bayaran fasa 4 akan bermula secara berperingkat mulai 7 November ini. Dengan peruntukan berjumlah RM2.1 bilion kepada 5.5 juta penerima. Kementerian Kewangan menerusi kenyataan memaklumkan daripada jumlah itu, seramai 5.22 juta penerima STR sedia ada bakal menerima bantuan tunai sehingga RM1,200. Turut menerima bantuan tunai di bawah STR fasa 4 adalah lebih 280 ribu penerima baharu yang diluluskan untuk rayuan STR 2023. Mereka akan menerima sehingga RM2,500 mengikut kategori dan kelayakan masing-masing. Pembayaran ini merupakan bayaran akhir baki nilai yang sepatutnya diterima pada tahun ini.